Siap. Ya. Sambala, sambala, bala, sambala, dah terasa pedas. Terasa panas. Terus. Sambala, sambala, bala, sambala, dah mulut bergetar. Lidah bergoyang. Cintamu. Seperti sambala, doh. Cuma di mulut saja. Janjimu seperti sambala, doh. Bukan cuma di lidah saja. Terus? Colek-colek sambala, doh. Sedikit. Tuh, Pak. Bener. Ya! Kenapa marah? Saya mau BAB, hampir nggak jadi nih kira-kira.